Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad. كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله berkatilah umur kami ya Allah berkatilah rezeki yang Kau limpahkan kepada kami Amin. ya Allah berkatilah ahli keluarga kami Amin. ya Allah berkatilah ilmu yang Kau ajarkan kepada kami Amin. Ya Allah berikanlah kepada kami ilmu yang bermanfaat. Amin. Ya Allah berikanlah kepada kami rezeki yang halal dan baik. Ya Allah kurniakanlah kepada kami amal ibadah yang Kau terima. Ya Allah jadikanlah kami dan zuriat kami orang-orang yang mendirikan salat. Ya Allah jadikanlah kami dan zuriat kami orang-orang yang mendirikan salat. Ya Allah jadikanlah kami dan zuriat kami orang-orang yang mendirikan salat. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على نبي محمد والحمد لله رب العالمين. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, Allah taala berfirman, "Walaqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Dan sungguh kami telah ciptakan manusia dalam rupa yang paling cantik. Atau ayat itu pun boleh dipahami dengan maksud dalam keadaan tegak yang paling cantik. Sebab jika kita melihat kepada makhluk-makhluk Allah Subhanahu wa taala yang lain dibandingkan dengan manusia, manusia adalah makhluk yang Allah kurniakan kepada mereka kemampuan untuk berdiri tegak, berpijak di atas dua kaki. Maka kerana itu Allah Subhanahu wa taala jadikan ini di antara kurnia dan kenikmatan yang Allah berikan kepada manusia. Sehingga Allah perintahkan kita untuk sholat dalam keadaan berdiri. Dalam surah Al-Baqarah Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Hafizu 'alas salawati was salatil wusta wa qumu lillahi qanitin." Peliharalah semua salat dan peliharalah salat yang paling utama dan berdirilah menghadap Allah dalam keadaan kamu tunduk dan taat kepadanya. Allah suruh kita sholat dalam keadaan berdiri, dalam keadaan berdiri taat kepada Allah. Kenapa kita berdiri di dalam sholat kita? Banyak hikmah dan pengajarannya. Di antara yang paling utama adalah ia adalah satu gambaran ataupun simulasi keadaan kita di akhirat nanti. Yauma yaqumun nasu li rabbil alamin. Hari di mana manusia bangkit berdiri di hadapan Allah Tuhan sekalian alam. Di akhirat nanti kita akan berdiri
payah kita nak berdiri di akhirat nanti. Tapi kita yakin orang yang masa hidup dahulu mudah bagi mereka untuk berdiri sholat, maknanya mudah bagi mereka untuk mendirikan sholat, insya Allah di hari kiamat nanti mudah bagi dia untuk berdiri di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena masa kita berdiri di dunia, kita berdiri menghadap Allah, nanti pun di akhirat dibangkitkan kita berdiri menghadap Allah. Maka berdiri di dalam sholat menjadi satu rukun yang sangat utama. Salah satu rukun yang utama di dalam sholat adalah berdiri. Bapak dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapi terkadang Allah uji kita dengan satu keadaan. Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan kepada kita satu ujian. Atau kadang Allah Subhanahu wa Ta'ala cabut dari kita satu kenikmatan yang kita dah rasakan bertahun-tahun. Pernah satu ketika dahulu, selepas awal PKP pertama dulu, ketika mula ada kelas online, Ustaz Imam call saya untuk membuat kelas online di satu malam yang dijadwalkan untuk surah Al-Ulum. Saya bersedia, tapi tiba-tiba petang itu saya tak sihat. Sholat maghrib 3 rakaat. Rakaat pertama saya mampu berdiri. Sholat dalam keadaan berdiri. Saya cancel kelas itu, ikutan dari Ustaz Imam. Saya cancel kelas itu, minta izin, saya tak berapa sihat. Rakaat pertama saya sholat dalam keadaan berdiri. Rakaat kedua saya sholat dalam keadaan duduk. Rakaat yang ketiga, sholat maghrib, saya sholat dalam keadaan berbaring. Ini ada keadaan terjadi pada kita di mana Allah Subhanahu wa Ta'ala uji kita dengan satu ujian yang menyebabkan kita tidak mampu menunaikan apa yang Allah Subhanahu wa Ta'ala asalnya wajibkan kepada kita. Berkaitan dengan sholat dalam keadaan berdiri, ini nota yang saya ringkaskan dan saya terjemahkan dari kitab Al-Majmu' Syarah Al-Muhazzab. Bab sholat dari kitab ini telah dihatamkan oleh ibunda muslimat surau Al-Ulum. Maka bagi mereka ini hanya mengulang lagi, bagi kaum lelaki ini perkara yang baru. Notanya dah lengkap ada pada mereka, tapi saya ambil beberapa perkara yang disampaikan oleh Imam An-Nawawi dalam kitab Al-Majmu' berkaitan dengan sholat dalam keadaan berdiri dan sholat dalam keadaan duduk. Tulisan yang Arab tak berapa nampak, tapi semoga tulisan terjemahannya dalam bahasa Melayu kita boleh nampak tuan-tuan. Okay. Imam An-Nawawi berkata, berdiri dalam sholat fardu adalah wajib, adalah rukun. Berdasarkan ijma' kesepakatan semua ulama Islam, tentunya berasaskan kepada ayat Al-Quran, hadis Nabi SAW, di mana sholat fardu tidak sah. Sholat fardu tidak sah bagi yang mampu berdiri kecuali dalam keadaan berdiri. Tuan boleh berdiri, boleh. Sholat fardu wajib berdiri. Berdiri dalam sholat fardu adalah wajib, adalah rukun, di mana orang yang mampu berdiri wajib sholat fardu dalam keadaan berdiri. Kemudian Imam An-Nawawi mengatakan, para ulama kami, maksudnya adalah para ulama dalam mazhab Syafi'i, mengatakan berdiri mesti tegak, tak boleh berdiri macam ini, tak boleh ke kiri ke kanan, mesti tegak. Lelaki dan perempuan sholat mampu berdiri dalam sholat fardu, zuhur, asar, maghrib, isya,
subuh tambah dengan sholat Jumat. Sama ada sholat fardu yang ditunaikan pada waktunya atau sholat qadha, mengqadha sholat fardu juga sholat fardu, maka wajib dilakukan dalam keadaan berdiri bagi yang mampu berdiri. Kemudian isu yang dibangkitkan oleh Imam An-Nawawi di sini adalah, adakah orang yang mampu berdiri mesti berdiri tanpa ada sokongan, tanpa ada sandaran, atau boleh berdiri dalam keadaan bersandar? Contohnya, pergi untuk datang sholat Jumat, khutbah panjang, kemudian pernah sholat berdiri dalam keadaan bersandar di tiang masjid. Jawabannya adalah pandangan yang paling sahih dalam mazhab Syafi'i, sah sholat orang yang mampu berdiri. Ini orang yang sehat, orang yang mampu berdiri dalam keadaan bersandar, dalam keadaan pegang tongkat, tapi ia perkara yang dimakruhkan. Apa maksud makruh? Tidak disukai. Kenapa? Allah kurniakan nikmat sehat. Kenapa sholat dalam keadaan bersandar? Jika dalam keadaan sakit, itu lain isu. Ini orang yang sehat, sholat dalam keadaan bersandar, di mana jika sandarannya itu ditolak, maka dia akan terjatuh. Kenapa? Sebab dia bersandar dengan kuat. Imam An-Nawawi mengatakan, berasaskan kepada apa yang diriwayatkan dari beberapa tokoh ulama di sini, Abu Ali atau Brani, Al-Baghawi dan yang lain, bahwa ia tidak disyaratkan, tak mesti berdiri tegak, boleh bersandar, tapi perkara tersebut dimakruhkan. Jika seseorang bersandar pada dinding atau bersandar kepada orang lain, sholat berjamaah rapat, dia bersandar kepada kawannya berada di kiri, berada di kanan, dalam keadaan dia sehat, sholat memang sah. Tapi Allah dah kurniakan kita sehat dengan berdiri, berdirilah dengan tegak, jangan bersandar. Jika bersandar juga, sholat memang sah. Seperti Imam An-Nawawi mengatakan, sholatnya sah, tetapi makruh. Apa maksud makruh? Tidak disukai, tak elok, tak cantik. Lebih utama tidak kita tinggalkan. Kemudian, jika seseorang tidak mampu untuk ruku dan sujud, tetapi mampu berdiri, ini masalah sebahagian dari kita. Berdiri mampu, berjalan ke masjid boleh, pergi ke surau boleh, berdiri tegak boleh. Imam An-Nawawi mengatakan, jika seseorang tidak mampu untuk ruku dan sujud, tetapi mampu berdiri, dia tak mampu ruku, tak mampu sujud karena ada masalah di belakang, sakit, dan tak larat lagi untuk membongkokkan badan. Ada masalah pada belakangnya yang menghalang dia daripada membongkok, maka dia wajib berdiri dan melakukan ruku dan sujud mengikut kepada kemampuan. Sholat fardu, zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Soalan pertama, tuan boleh berdiri? Jika jawabannya iya, wajib berdiri. Tuan boleh berdiri, zuhur, asar, maghrib, isya, subuh, wajib berdiri. Tapi saya susah nak ruku, saya susah nak sujud, belum masuk ruku, belum masuk sujud. Kita baru nak takbiratul ihram, kita baru nak baca surah Al-Fatihah, kita baru nak baca, dengar imam baca lepas surah Al-Fatihah, kita belum lagi masuk pada ruku dan sujud. Itu soalan yang pertama. Mampu berdiri atau tidak? Jika mampu berdiri, wajib berdiri. Pada sholat apa? Zuhur, asar, maghrib, isya, subuh, tambah kalau ada lagi sholat Jumat.
maka dia wajib berdiri dan melakukan ruku mengikut kemampuannya. Itu nanti kita akan rincikan macam mana dia boleh berdiri tapi susah nak ruku, boleh berdiri tapi susah nak sujud. Imam An-Nawawi kemudian berkata, dia hendaklah membongkokkan badannya sekadar yang dia mampu. Nanti perinciannya akan ada untuk ruku dan sujud. Dia akan membongkokkan badannya sekadar yang dia mampu. Jika tidak mampu, nak membongkokkan badan pun tak mampu. Berdiri boleh, tapi badan nak dibongkokkan susah. Maka Imam An-Nawawi mengatakan, dia hendaklah membongkokkan leher dan kepala. Badan tak boleh nak ruku, maka dia akan bongkok, dia akan tundukkan leher dan kepala. Ini contoh, nanti akan kita perincikan lagi, menundukkan leher dan kepala untuk ruku dan nanti untuk sujud pada keadaan yang tertentu. Boleh dipahami? Belum lagi masuk pada perincian, masih membahas tentang isu boleh berdiri ke tak. Sebab di sini ditegaskan, orang tak boleh sujud, tak boleh ruku, tapi mampu berdiri. Berdiri adalah rukun. Perintah dalam Al-Quran, wajib untuk kita lakukan dalam solat fardu. Jika tidak mampu membongkokkan badan, tak juga mampu menundukkan kepala, maka dia hanya perlu mengisyaratkan sama ada dengan pandangan mata. Contoh, masa berdiri dia menghadapkan matanya ke arah Ka'bah, ke arah kiblat. Masa dia ruku, dia tundukkan pandangan mata dia ke arah yang lebih rendah. Allahu Akbar, Subhana rabbiyal azim wa bihamdi, Sami Allahu liman hamidah. Dia tengok ke arah depan lagi. Untuk sujud, dia akan tundukkan pandangan dia ke arah yang lebih rendah lagi. Itu orang yang mampu berdiri, tak boleh membongkokkan badan, tak boleh menundukkan kepala. Solat tetap wajib, dia akan ruku hanya dengan mengisyaratkan mata misalnya. Jika mata pun dah tak boleh bergerak, maka hati dia ruku. Allahu Akbar, Subhana rabbiyal azim wa bihamdi, Sami Allahu liman hamidah, Rabbana lakal hamd. Allahu Akbar, Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Dia tak bergerak, seluruh tubuhnya tak bergerak. Yang bergerak hanya hati. Yang tahu dia tengah sujud hanya Allah. Semua orang yang berada di tepinya hanya tengok kenapa mulut ini bergerak-gerak mulut dia. Yang tahu dia tengah ruku, yang tahu dia tengah sujud hanya Allah. Tapi wajib dilakukan selagi Allah masih berikan kepada kita akal yang sempurna. Tadi yang kita sebutkan wajib berdiri dalam sholat fardu. Sekarang selain dari sholat fardu, Imam An-Nawawi mengatakan dibolehkan melakukan sholat sunnah dalam keadaan duduk meskipun mampu berdiri. Boleh sholat sunnah dalam keadaan duduk meskipun mampu berdiri. Mampu semua, kita kira rata semua mampu berdiri. Sholat sunnah boleh dilakukan dalam keadaan duduk. Sholat tahiyatul masjid dalam keadaan duduk boleh. Nak sholat duha dalam keadaan duduk boleh. Nak sholat tarawih dalam keadaan duduk boleh. Maksud boleh dan sholatnya sah. Tetapi orang yang mampu berdiri kemudian sengaja sholat dalam keadaan duduk, maka dia hanya mendapatkan separuh pahala. Orang yang mampu berdiri tapi sholat dalam keadaan duduk, dia hanya mendapatkan separuh pahala. Bayangkan tuan-tuan dan puan-puan,
kita sholat yang sunat berdiri saja, kita tak confident boleh dapat pahala yang full, pahala yang sempurna. Terlebih lagi, kita yang sholatnya tak berapa cantik, dalam sholat tak berapa cantik, tak berapa khusyuk, mampu berdiri tapi sholat dalam keadaan duduk, sudahlah nilainya tak sempurna, dipotong separuh pahalanya. Ini berasaskan kepada apa yang diriwayatkan dari Imran bin Husain. Imam An-Nawawi mengatakan, namun pahalanya adalah separuh daripada pahala orang yang sholat berdiri, berasaskan kepada hadis yang diriwayatkan dari Imran bin Husain radhiyallahu anhu daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa yang sholat berdiri maka itu lebih baik pahalanya cantik. Barang siapa yang sholat duduk maka baginya separuh pahala orang yang sholat berdiri. Dan barang siapa yang sholat dalam keadaan berbaring maka baginya separuh pahala bagi orang yang duduk. Ini tengah membahas orang yang mampu berdiri, bukan orang yang tengah sakit, bukan orang yang datang larat berdiri, tapi orang yang sholat sunnah dalam keadaan duduk meskipun dia mampu berdiri. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari, dan maksud dari berbaring di dalam hadis ini adalah dalam keadaan berbaring ke belakang terlentang. Dan selesai berkaitan dengan isu berdiri. Mampu berdiri, sholat fardu yang 5 waktu tambah sholat Jumat wajib berdiri. Tak ada pilihan. Ustaz, saya pernah sedikit kaki sakit, boleh duduk kita. Jika mampu berdiri, wajib berdiri. Sekarang kita mula masuk dalam pembahasan rukuk. Imam An-Nawawi mengatakan, ulama kami berkata, para ulama dalam mazhab Syafi'i membuat kesimpulan, sekurang-kurangnya seseorang itu ini berkaitan dengan rukuk, membongkok sehingga kedua-dua tapak tangannya boleh mencapai lutut jika dia mampu meletakkan tangan di atas lutut. Ini perlu saya gambarkan, perlu saya berikan contoh. Tadi yang dinamakan berdiri, ini semua berdiri. Sekarang, mampukah kita ruku? Sekarang soalannya, tuan yang nanti sholat menggunakan kursi, sholat fardu, soalannya sekarang adalah mampu ruku kita. Jika mengatakan sakit belakang saya, tak boleh ruku, kita kena tahu apa yang dinamakan ruku, apa sekurang-kurangnya yang dinamakan dengan ruku. Sekurang-kurangnya ruku adalah kita membongkokkan badan kita, di mana telapak tangan boleh menyentuh lutut. Contoh, ini telapak tangan saya bongkokkan sampai menyentuh lutut. Tersentuh kita lutut saya. Maka ini yang dinamakan sebagai keadaan sekurang-kurangnya yang dinamakan sebagai ruku yang sah. Jika tuan-tuan dan puan-puan boleh buat macam itu, meskipun belakang sakit, maksud belakang sakit tak boleh buat macam ini. Macam ini memang tak akan bangun lagi. Dia akan ruku sampai subuh. Memang tak boleh buat macam itu. Tapi macam ini boleh kita sentuh lutut ini, tersentuh lutut. Jika macam ini boleh buat dan tidak sakit, tak sakit, Ustaz, macam itu sih boleh. Yang tak boleh nih, macam itu memang tak boleh. Buat ruku yang sempurna memang tak boleh. Jika saya paksa buat, itu yang tadi disebut, dia akan ruku dari isya sampai subuh, dah tak bangun lagi. Tapi jika seandainya kita mampu nih, tangan kita menyentuh kedua lutut, kanan kiri, maka dinamakan sebagai itu mampu ruku. Itu orang yang mampu untuk
ruku, tapi kadar yang sekurang-kurangnya. Orang yang mampu ruku dengan cantik, dengan sempurna, tak patut buat macam itu. Tapi yang sudah tak kuat dan tak larat, dan jika dilebihkan dari itu, belakang akan sakit, tak payah paksakan buat yang sempurna, memadai untuk membongkokkan sedikit badan sampai pada kadar kedua telapak tangan kita menyentuh lutut. Betul? Ini boleh dipaham? Maka siapa yang mampu berdiri, sholat fardu wajib berdiri. Sekarang dah tahu ruku sekurang-kurangnya kedua telapak tangan menyentuh lutut. Dia mampu, wah cantik berarti sholatnya sekarang. Berdiri mampu, ruku pun mampu. Baru nanti isunya adalah sujud boleh ke tak. Sekarang sholat dia cantik dah, berdiri dengan sempurna. Kemudian ruku pun sah rukunya. Kenapa rukunya sah? Sebab kadar yang paling minimal pada ruku adalah membongkokkan badan, di mana kedua telapak tangan kita menyentuh kedua lutut. Membongkok sehingga kedua-dua telapak tangannya boleh mencapai lututnya. Jika memang kita mahu pegang, artinya ini saya tengah tak pegang, ini tengah pegang, itulah kadar ruku yang paling sedikit. Tidak memadai jika kurang daripada itu. Tidak memadai jika saya hanya duduk seperti ini. Nih, tangan saya hanya mencapai pertengahan paha. Sah ke tak ruku? Tak sah. Tapi ini kadar yang saya paling mampu. Itu nanti keadaan berarti tak mampu ruku. Berdiri mampu, tapi ruku tak mampu. Apa yang dia mampu? Tangan hanya sampai paha, tak sampai ke lutut. Itu keadaan orang yang tak mampu ruku. Jika tangan masih boleh menyentuh lutut, dinamakan orang yang masih mampu untuk ruku. Paham semua tuan-tuan? Kalau ada soalan, tuan ada soal satu-satu. Oke, ada puan di belakang sini. Jangan menyentuh lutut. Bukan syarat tangan menyentuh lutut, tapi kadar membongkokkan badan, di mana jika tangan mampu kita sentuhkan kepada lutut, tangan kita akan menyentuh lutut. Jika dia ruku macam ini, rukunya sah, tapi tidak mengamalkan sunnah. Contoh, dia ruku macam ini. Ruku macam ini, tangan di tepi kanan, di kiri. Rukunya sah sebab tangan menyentuh, tangan pada kadar yang boleh menyentuh lutut. Tapi dia buat macam ini, boleh kita? Boleh jika nak menahan belakang sakit. Tapi dengan sengaja, itu bukan cara ruku yang diajarkan oleh Nabi SAW. Nabi ajarkan untuk kita memegang lutut. Maka tidak memadai jika kurang daripada itu. Jika hanya sampai kepada paha, tangan kita bongkok, tangan sampai kepada paha, maka dinamakan sebagai orang yang tidak mampu untuk melakukan ruku. Ini adalah bagi mereka yang mempunyai tubuh, badan dan tangan serta lutut yang normal. Dalam keadaan, maaf, ada orang yang cacat ada orang yang tangan dia panjang memang. Dia berdiri tegak, tangan memang dah pegang lutut. Maka keadaan dia tak jadi standar. Keadaan tuan-tuan dan puan-puan, alhamdulillah, jika nak pegang lutut mesti bongkok sedikit. Itu yang dinamakan sebagai ruku. Jika boleh pegang lutut dengan membongkokkan badan, maka tuan dan puan dinamakan sebagai orang yang mampu berdiri. Maka sholat wajib berdiri. Orang yang mampu ruku, maka wajib ruku. Wajib ruku. Tak boleh duduk, tak boleh bersila, tak boleh berbaring,
mesti berdiri, mesti ruku dengan betul. Jika mampu ruku sekurang-kurangnya itu. Selanjutnya, tahu tentang orang yang mampu berdiri, mampu ruku. Sekarang kita akan masuk pada pembahasan sholat duduk. Sholat duduk. Pertama, Imam An-Nawawi mengatakan umat Islam telah sepakat, semua ulama Islam sejak zaman para sahabat sehingga ulama-ulama kita sekarang telah bersepakat bahwa sesiapa yang tidak mampu berdiri dalam sholat fardu, dia boleh sholat duduk dan tidak perlu mengulanginya. Hari itu dia tengah sakit, sholat fardu zuhur, asar, maghrib, isya dalam keadaan duduk. Esok harinya sehat, maka sholat yang dia telah tunaikan itu tak perlu diqadha. Kenapa? Karena dia sholat sesuai dengan keadaan dan kemampuan. Sholatnya sah, tak perlu diqadha, tak perlu diulang. Ulama kami berkata, pahalanya pun tak berkurang daripada pahala sholat berdiri, karena dia duduk bukan karena malas, dia duduk karena uzur. Dia duduk karena tidak mampu berdiri. Ini berarti kita akan masuk dalam pembahasan orang yang tak mampu berdiri. Dan telah disebutkan di dalam hadis yang sahih yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari bahwa Rasulullah SAW bersabda, apabila seorang hamba sakit atau bermusafir, maka akan ditulis pahala untuknya seperti yang biasa dia lakukan ketika dia sehat, ketika dia tidak bermusafir. Masa dia sakit, dia sholat duduk, pahala sempurna. Masa dia bermusafir, dia sholat zuhur 2 rakaat, asar, sempurna dapat pahala itu. Di antara maksud dari hadis ini. Ulama kami juga berkata, tidak disyaratkan dia tidak mampu berdiri sama sekali. Ini penting untuk kita pahami. Ketika dikatakan tadi, orang yang tak mampu berdiri, sholat dalam keadaan duduk. Yang dikatakan tidak mampu berdiri bukan mesti bermaksud lumpuh atau kaki dah patah, atau memang sudah langsung tak boleh berdiri. Bukan itu maksudnya. Yang dimaksudkan tak mampu berdiri adalah orang yang apabila dia berdiri, penyakit yang tengah ada padanya akan bertambah parah. Seperti sakit di kaki, dia boleh berdiri. Tuhan boleh berdiri tak? Dia boleh berdiri. Kita datang ke rumahnya pun dia sambut kita dengan berdiri. Tapi jika dia berdiri 1 menit, dia akan bertambah sakit kaki dia. Maka dokter memang sarankan, Tuhan jangan berdiri dulu selama 2 minggu ini. Duduk saja, baring saja, berdiri tak boleh. Dia mampu berdiri, tapi jika dia berdiri, sakit dia akan bertambah parah atau akan ada kesusahan yang nyata. Bergoyang-goyang ke, pening kepala ke, itu tanda dia tidak mampu berdiri. Tak mesti menunggu dia bertukar kepada keadaan lumpuh ataupun terjatuh untuk dikatakan dia tidak mampu berdiri. Oke, kita akan sekejap. Kita akan tabung nanti selepas azan, insya Allah masih pada keadaan yang seorang dikatakan tidak mampu berdiri. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.
Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, yang tengah kita bahas adalah orang yang diperkenankan untuk sholat fardu dalam keadaan duduk karena dikira sebagai tak mampu berdiri. Ada memang yang langsung tak mampu berdiri, ada yang susah untuk berdiri. Atau dalam ungkapan Imam An-Nawawi pada paragraf yang kedua, jika dia takut akan kesukaran yang nyata, yang berat, atau bertambah penyakit, atau seumpamanya, dia mampu berdiri, tapi ada kesusahan yang zahir, kesusahan yang nyata, atau jika penumpang kapal, naik kapal laut naik kapal terbang, takut tenggelam atau pening kepala jika berdiri, atau memang dah pening kepala, susah untuk berdiri, maka dia boleh sholat dalam keadaan duduk dan tidak perlu mengulang. Kenapa? Karena sholatnya sah. Boleh dipahami? Kemudian ulama kami berkata, maksudnya para ulama di dalam mazhab Syafi'i, jika seseorang menunaikan sholat fardu dalam keadaan duduk karena tak mampu berdiri, sholat fardu dalam keadaan duduk sebab tak mampu berdiri atau susah untuk berdiri seperti yang tadi kita sebutkan, atau nak sholat sunnah dalam keadaan duduk, maka ini yang paling penting. Ini perkara yang paling penting. Tidak ada keadaan duduk yang diwajibkan. Bagaimanapun dia duduk, ia dibolehkan. Ini kaidah yang paling penting dalam mazhab Syafi'i. Orang yang sholat dalam keadaan duduk style manapun boleh. Sebab intinya adalah dia tak mampu berdiri, maka dia sholat dalam keadaan duduk. Duduk macam mana? Duduk macam mana sahaja boleh. Itu kaidah asalnya dalam mazhab Syafi'i. Contohnya duduk bersila. Saya tak boleh berdiri, saya sholat dalam keadaan duduk sila. Ini duduk. Boleh kita saya sholat dalam keadaan duduk bersila? Boleh. Boleh kita saya sholat satu kaki ke depan sebab kaki ini yang sakit? Boleh. Sebab tak mampu berdiri, sholat dalam keadaan duduk. Dan yang sakit pun kaki yang kanan, maka kaki kanan saya letak di depan. Bolehkah saya duduk dalam keadaan duduk iftirash, macam duduk tahiyat awal? Macam duduk tahiyat awal, boleh tak? Itu lagi cantik. Itu lagi cantik tadi. Wajib ke tak? Duduk dalam keadaan macam itu tak wajib. Apa sahaja keadaan duduk bersandar ke, duduk di atas kerusi ke, duduk di atas unta ke, seperti dulu Nabi sholat pernah duduk di atas unta, atau duduk di atas katil ke, di atas tilang, selagi tempat yang kita gunakan untuk duduk adalah suci, dia adalah boleh kita gunakan untuk duduk. Ini kaidah yang paling penting. Maka isu nak sholat duduk di atas kursi atau duduk di bawah, dia tak ada isu di dalam mazhab Syafi'i. Boleh kita pahami?
Sedikit lagi. Ulama kami berkata, jika seseorang tidak mampu berdiri dalam sholat fardu di tengah-tengah sholat, dia boleh duduk. Ini yang seperti keadaan saya. Pernah satu kali dalam hidup saya, hanya satu kali pernah terjadi sholat maghrib 3 rakaat. Rakaat pertama mampu berdiri, maka saya sholat dalam keadaan berdiri. Rakaat yang kedua bangkit dari sujud yang kedua rakaat pertama. Nah, bangkit rakaat yang kedua dah tak mampu untuk berdiri, sambung sholat dalam keadaan duduk. Rakaat yang ketiga lepas sujud memang dah tak boleh duduk, baring terus. Sambung rakaat ketiga dalam keadaan berbaring. Itu maknanya satu sholat bercampur keadaan karena keuzuran boleh. Atau bahkan dalam satu rakaat baru separuh membaca surah Al-Fatihah. Dan semangat hari itu dah pergi ke masjid, memanglah tak letak kursi di belakang atau tak letak kursi pun boleh. Tidak semangat sholat dalam keadaan berdiri. Baru imam membaca Alhamdulillah, baru ayat kedua. Kepala dah pening, Perlukah batalkan sholat? Jika takut pingsan, bolehlah batalkan sholat. Tapi jika rasa bahwa takutlah, saya sambung sholat dalam keadaan duduk, mulakan dalam keadaan berdiri sebab mampu berdiri, beri kepala dah rasa pening. Jangan tunggu jatuh, tak boleh menunggu nak jatuh baru duduk, tak boleh. Kepala dah mula rasa pening, kita tahu keadaan masing-masing, maka segera duduk. Sama ada duduk di atas kursi atau kepala dah pening, tak ada kursi pun di belakang, terus duduk di bawah. Macam mana nak duduk? Ikut apa yang dikatakan tadi. Macam mana pun boleh. Saya duduk, kaki tak boleh lipat, kena lurus depan semua. Solatlah macam ini. Kenapa? Ya sakit keadaan macam itu. Solat sambung dalam keadaan duduk, di mana kaki keduanya dihadapkan ke depan. Dia boleh duduk, jika dia tak mampu duduk, dia boleh berbaring dan meneruskan solatnya. Solat sambung tanpa perlu dibatalkan. Karena berpindah dari keadaan itu disebabkan uzur, ianya dibolehkan. Sama ada dalam solat fardu atau solat sunnah. Ruku dalam keadaan duduk. Apa maksud ruku dalam keadaan duduk? Maksudnya adalah orang yang tak mampu berdiri, orang yang sholat dalam keadaan duduk. Tadi yang sudah kita sebutkan di pertama tadi, mampu berdiri dan mampu ruku. Tapi setakat menyentuh lutut saja, tak berapa bongkok. Boleh, selagi tangan boleh menyentuh lutut, maka dikatakan dia ruku dengan betul. Dia ruku dengan sah. Maka dikatakan dia mampu berdiri, dia mampu ruku. Apa yang dibahas di sini sekarang adalah keadaan orang yang memang sholat dalam keadaan duduk. Orang yang sholat dalam keadaan duduk, sama ada duduk di atas kursi, duduk di atas katil, duduk di atas tanah, semua keadaan kaidahnya adalah sama. Yaitu, adapun ruku bagi orang yang sholat dalam keadaan duduk, sekurang-kurangnya dia membongkokkan sehingga wajahnya sejajar, separas dengan tanah di belakang lututnya. Ini perlu saya berikan contoh. Apa maksud orang yang duduk, sholat dalam keadaan duduk? Ini duduk, selesa sholat duduk di atas terusan. Sebab sholat dalam keadaan duduk, semua keadaan duduk dibolehkan. Ketika yang memudahkan bagi kita adalah duduk di atas kursi, duduklah di atas kursi.
dikatakan sebagai orang yang mampu rukuk. Masa sholat duduk adalah ketika dia boleh membongkokkan wajah dia, di mana dia boleh membongkokkan badan dia, di mana wajah dia boleh separas dengan depan lutut kita. Bahasa Arabnya belakang lutut, maksudnya depan. Ya, depan sikit situ. Suara tak sampai di sini. Ada model di sini. Suara tak sampai. Artinya badan boleh dibongkokkan sampai kepada kadar wajah kita, separas dengan depan lutut. Wajah boleh separas dengan depan lutut. Itu tandanya dia boleh rukuk dalam keadaan duduk. Boleh rukuk dalam keadaan duduk. Dia mampu rukuk dalam keadaan duduk. Sholat dalam keadaan duduk dan dia nak rukuk, maka ketika dia boleh membongkokkan badannya, di mana wajah boleh sampai kepada paras lutut dia, maknanya dia sholat dalam keadaan duduk dan mampu untuk rukuk. Jika nak membongkokkan sudah susah, contoh sholat dalam keadaan duduk, tapi badan memang tak boleh dibongkokkan ya, tak boleh, keras dan sakit, tak boleh bongkok. Maknanya dia sholat dalam keadaan duduk dan tidak mampu rukuk. Paham? Jika boleh bongkok, maknanya mampu untuk rukuk. Rukuk yang mana satu? Rukuk orang yang sholat dalam keadaan duduk. Sebab rukuk orang yang mampu berdiri tadi dah kita bahas. Ini maknanya orang yang sholat dalam keadaan duduk. Macam mana dia rukuk? Inilah keadaan dia rukuk. Yang paling cantik adalah ketika dia boleh tunduk lagi, di mana dahi dia ke arah tempat sujud. Itu lebih cantik lagi. Tapi jika susah, memadai wajah separas dengan lutut. Jadi itu yang dikatakan oleh Imam An-Nawawi. Ada rukuk bagi orang yang sholat duduk sekurang-kurangnya dia membongkok sehingga wajahnya sejajar dengan tanah di belakang lututnya. Yang paling sempurna adalah dia membongkok sehingga dahinya sejajar dengan tempat sujud. Jika dia tidak mampu buat demikian karena ada masalah pada belakang dia sakit atau seumpamanya, dia hendaklah membongkok sekadar yang dia mampu. Contoh, dia hanya mampu buat macam ini. Ini berdiri tegak, ini rukuk, ini berdiri tegak, waladhdallin, amin, waladhdallin, amin, Allahu Akbar. Sedikit saja dia boleh gerakkan. Itu maknanya dia rukuk dengan sedikit membongkokkan badan kadar yang dia mampu. Jika mampu untuk tunduk macam ini, wajib buat macam ini. Tapi sekarang dia tidak mampu, maka buat sekadar yang dia mampu. Betul? Oke. Ini ada 2-3 slide lagi. Tidak? Jika seseorang yang sholat duduk mampu melakukan rukuk dalam keadaan duduk, tetapi tidak mampu meletakkan dahinya ke atas tempat sujud, mampu rukuk dalam keadaan duduk yang tadi saya contohkan, tapi tak boleh sujud. Rukuk boleh, tapi tak boleh sujud. Maka gambarnya sama macam tadi.
Ini yang tengah kita bahas, orang yang dah tak boleh berdiri, orang yang sholat dalam keadaan duduk. Kenapa dia duduk di atas kursi? Sebab kaki dia memang dah tak boleh dilipat. Kaki dah tak boleh lipat. Maka dia memilih untuk sholat di atas kursi. Kenapa tak berbaring saja? Dia mampu duduk, wajib sholat fardu dalam keadaan duduk. Dia mampu ruku. Apa maksud mampu ruku? Mampu menundukkan, membongkokkan badannya pada kadar yang wajah dia separas dengan lutut. Betul? Mampu macam ini. Tapi nak sujud susah. Nak sujud tak boleh. Maka pilihan yang paling cantik yang disebutkan nanti oleh Imam An-Nawawi adalah dia kena bezakan pada keadaan ruku dan sujud, di mana keadaan sujud lebih rendah dibandingkan dengan keadaan ruku. Jika ini keadaan ruku dia, maka ini keadaan sujud. Jika susah kita untuk nak bayangkan, macam sama je, tak apa, sama pun tak apa. Imam Nawawi katakan sama pun tak apa. Tapi yang cantik macam mana? Cantik buatlah beza. Sujud lebih rendah dibandingkan dengan ruku. Maka itu yang disebutkan oleh Imam Nawawi di sini. Maka hendaklah dia melihat sama ada dia mampu untuk melakukan ruku minimum atau ruku yang sempurna tanpa tambahan. Dia hendaklah melakukan yang mampu, satu kali untuk ruku, satu kali untuk sujud. Dan Imam Nawawi mengatakan tak apa jika sama. Macam inilah dia ruku, macam inilah dia sujud, tak apa, itu yang dia mampu. Tapi kemudian nanti pada slide yang terakhir, jika mampu boleh membezakan antara keadaan ruku dan sujud, maka dia akan ruku dalam keadaan yang lebih tinggi dibandingkan dengan sujud. Paham tuan-tuan dan puan-puan? Jika dah paham, ini selepas ini adalah bagian slide yang terakhir. Jika dia mampu melakukan lebih daripada ruku yang sempurna, saya kita sebutkan menundukkan badan dia dengan sangat tunduk. Dia wajib membongkok untuk ruku sekedar yang sempurna supaya berbeza dengan sujud. Dia juga wajib mendekatkan dahinya ke tanah untuk sujud sebanyak yang dia mampu. Semakin mampu untuk kita bongkokkan kepala kita, badan kita untuk sujud, itu lebih cantik, itu lebih sempurna. Tapi pastikan ianya tidak membawa kepada kesusahan kita. Jangan sampai kita paksakan, lepas itu solat selanjutnya kita terpaksa berbaring. Jangan sampai melakukan sesuatu yang menyebabkan penyakit kita bertambah. Tuan-tuan dan puan-puan yang terpuji Allah, jika ada soalan, nanti ada soalan, tapi saya ringkaskan apa yang tadi kita dah pelajari. Orang yang mampu berdiri wajib sholat fardu 5 waktu dalam keadaan tegak berdiri. Sama ada boleh ruku ke, boleh sujud ke, tak boleh, isunya sekarang berdiri. Mampu berdiri, sholat fardu wajib berdiri. Jika tengah sholat tiba-tiba tak mampu berdiri, segera duduk. Jika tak mampu duduk, segera berbaring. Jika tidak mampu berdiri dan mampu ruku, wajib berdiri dan wajib ruku. Apa maksud mampu ruku? Tangan boleh menyentuh lutut. Jika tangan boleh menyentuh lutut, tuan boleh ruku lah tu. Puan boleh ruku lah tu, sebab tangan boleh. Dia pagi pun bersukan ke taman situ, boleh pegang lutut, boleh lah tu. Itu boleh ruku. Tapi jika
Nak pegang lutut pun dah sakit belakang, tandanya tak boleh ruku. Jika tak boleh ruku, boleh ruku dengan menundukkan sedikit badan atau duduk. Boleh ruku dengan menundukkan badan atau jika duduk di atas kerusi, membantu dia untuk membongkokkan badan, maka dia boleh pilih salah satu itu yang mudah. Boleh dipahami? Sakit jika tangan menyentuh lutut, tapi jika duduk di atas kursi, boleh badan dibongkokkan. Maka cantik jika dia duduk di atas kursi, tapi tak mesti. Memadai dia membongkokkan badannya. Itu keadaan orang yang mampu berdiri. Isunya kemudian orang yang tak mampu berdiri. Tapi mungkin selalunya yang tak mampu berdiri memang susah nak pergi ke surau. Yang semua pergi ke surau, di semua yang mampu berdiri. So masalahnya adalah sakit ketika nak ruku atau susah nak sujud. Ini masalahnya. Maka karena tiada masalah pada berdiri, semua dalam sholat fardu mesti berdiri. Nanti bulan Ramadan nak sholat tarawih dalam keadaan duduk sejak takbiratul ihram boleh. Ya, siap-siap bawa kursi. Lepas sholat isya berdiri. Sholat tarawih sepanjang sholat tarawih dari rakaat yang pertama sampai rakaat yang terakhir semua dilakukan dalam keadaan duduk boleh. Allah Ta'ala a'la wa a'lam. Ada soalan? Ada? Okay. Maknanya soalannya berkaitan dengan orang yang mampu berdiri. Maka untuk sholat fardu wajib berdiri. Nah, sholat isya kita sholat isya dalam keadaan berdiri. Kemudian ruku masih boleh ruku. Maka lepas untuk imam ruku Allahu Akbar kita pun ruku. Sekurang-kurangnya tangan menyentuh lutut. Imam sami Allahu liman hamidah, sami Allahu liman hamidah. Sekarang imam sujud. Soalannya mampu kita sujud. Jika tak mampu sujud, tundukkan badan semampu yang kita boleh buat. Sama ada kerusi, tundukkan lagi macam ini. Ada kerusi lebih mudah lagi. Tundukkan badan kita. Adakah perlu kepala kita lebih rendah dari sujud ruku tadi? Tak perlu. Sebab dia keadaan yang berbeza. Tadi ruku dalam keadaan berdiri, sekarang sujud saya lakukan dalam keadaan duduk. Maka tak perlu lagi dipertimbangkan. Adakah posisi kepala saya ini lebih rendah masa saya ruku tadi atau lebih tinggi? Itu tidak menjadi satu isu. Kenapa tak jadi isu? Sebab yang menjadi isu adalah yang terakhir tadi. Ruku memang tundukkan kepala, sujud pun tundukkan kepala. Yang paling utama, masa sujud lebih rendah dibandingkan ruku. Di mana kedua-duanya dilakukan dalam keadaan duduk. Sedangkan yang Puan tanyakan tadi, boleh berdiri, boleh ruku dengan baik, tapi yang dia tidak mampu adalah sujud karena kaki dah sakit, tak boleh lipat. Ya. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Maaf juga, dan ada terakhir nih, ada sebagian orang sujud boleh, yang dia tak boleh duduk antara dua sujud. Sujud boleh, dia akan sujud di bawah. Macam mana dia nak duduk antara dua sujud? Susah bagi dia untuk melipat kaki.
Jika lepas sujud, dia naik kembali ke atas, duduk di atas kursi, boleh. Sebab duduk dalam sholat, style mana pun boleh. Itu yang tadi kita sebut, yang tadi kita pelajari. Maka sujud macam biasa. Boleh kita saya contohkan sujud. Ya, di sujud macam biasa. Boleh sujud, sebab kaki tak lipat. Kemudian masa terbangun, boleh lipat kaki. Dia akan duduk. Boleh kita? Boleh. Boleh kita dia duduk di bawah, tak di atas kursi. Boleh. Mana yang boleh? Mana yang mudah bagi dia? Allah tengah uji dia dengan kesusahan, Allah kasih kemudahan. Contoh dia tak guna kursi, lepas sujud, dia akan duduk. Dia duduk macam ini. Kenapa? Kaki sakit tak boleh lipat. Sah kita sholat? Sah. Untuk dia. Pergerakan tadi dia kena angkat badan ke kanan ke kiri, tak jadi isu. Yang tak boleh dia patah balik ke belakang, tengok kiri, tengok badan kanan kiri yang tak boleh. Itu maknanya berdiri boleh, rukuk boleh, sujud boleh, yang tak boleh duduk antara dua sujud dia tak boleh duduk dengan cantik. Maka dia buat apa yang dia mampu. Allah Ta'ala ada lagi soalan lain? Tuan saya ada soalan. Posisi kursi masa sholat berjamaah. Betul. Masa sholat berjamaah. Okay. Masa sholat berjamaah perlu diperhatikan dua keadaan. Keadaan yang sesak dan keadaan yang kosong. Kosong maksudnya adalah satu shop. Satu shop je sholat itu. Jika ya, belum. Ada keadaan yang sesak, ada keadaan yang kosong. Keadaan yang kosong, jika kita katakan dinamakan sebagai meluruskan shaf. Sebab semua mampu berdiri, patutnya shaf berdiri adalah sama. Patutnya jika hanya ada satu shaf nih, isunya adalah hanya ada satu shaf. Jika hanya ada satu shaf, maka kita akan sholat berdiri satu baris. Kenapa? Semua mampu berdiri. Dan masa imam mengucapkan luruskan shaf, memang semua tengah berdiri. Maka dia akan sholat dalam keadaan barisan dia sama dengan semua jamaah yang lain. Ini isunya ketika kita hanya ada satu shaf. Tapi ketika lebih dari satu shaf, maka disitulah dalam agama kita dituntut untuk bertolak ansur. Yang Rasulullah mengatakan, linu bi'aidi ikhwanikum, berlembut-lembutlah dengan orang lain masa tengah sholat. Maknanya disitulah terkadang tuan yang sholat menggunakan kursi, dia terpaksa akur, dia terpaksa bertolak ansur agar tidak mengganggu jamaah yang lain. Sebab jika dia paksa kursi letak di belakang, dia akan mengganggu jamaah yang di belakang. Berarti sebab selalunya jamaah di sini 2 shaf ataupun lebih, maka tak ada isu jika orang yang sholat di atas kursi dia berdiri satu langkah lebih depan dibandingkan dengan jamaah yang lain. Ini karena isunya adalah bertolak ansur, bersikap lemah lembut kepada jamaah lain ketika kita sholat berjamaah. Tapi jika dah tahu, memang tempat itu, surau itu, atau di rumah saya, sholat memang satu baris je. Sudah, tak payah pening mikirkan macam mana saya kena berdiri, kena depan ke kena belakang, berdiri satu baris. Ini jika sholat dalam keadaan berdiri.
Tapi jika sholat terus dalam keadaan duduk, sholat tarawih misalnya, maka masa kita tengah duduk, badan kita lurus dengan semua jamaah. Badan kita, bahu kanan dan kiri lurus dengan jamaah yang lain, kaki kita di depan. Ini ketika kita duduk. Wallahu ta'ala a'lam wa a'lam. Soalan yang terakhir. Tak mampu bangun selepas. Oke, paham? Oke, paham. Soalannya adalah boleh berdiri, boleh rukuk, boleh sujud, boleh duduk antara dua sujud, tapi lepas itu tak boleh berdiri lagi. Lepas itu tak boleh berdiri lagi. Jika itu sudah menjadi satu kebiasaan, maka kita tahu bahwa kita mesti berdiri. Maka kita boleh gunakan kursi untuk mengganti sujud kita agar berdiri kita sempurna. Sebab berdiri bukan saja rakaat pertama, rakaat kedua, juga rakaat ketiga, juga rakaat keempat. Tapi jika terjadi di luar kawalan, artinya saya rasa dah sihat nih, dah sihat. Boleh berdiri, boleh rukuk, boleh sujud, boleh duduk antara dua sujud, boleh sujud yang kedua, dah tak boleh bangun. Terus sambung sholat dalam keadaan duduk di bawah, naik ke atas kursi. Pilih mana satu yang mudah, mana satu yang senang. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Oke, itu saya rasa soalan yang terakhir. Ada soalan mungkin kita akan lanjutkan pada pertemuan yang akan datang. Hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Subhanallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Syukran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.